La tazulu qadama abdin, kaki anak Adam akan tetap tegak berdiri sampai akhirnya nanti kita semua mendapatkan syafaatul uzma, syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saat itu kita pun akan ditanya. Tiada siapa pun boleh bergerak sebelum dia boleh menjawab. Persiapkan diri. Yang pertama ditanya, an umrihi fima afna, umur kemana saja dihabiskan. Alhamdulillah, hari ini hari Ahad, umur kita jaga tadi dari tidur sudah berisi ibadah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Selepas itu kita masuk ke tandas ibadah kaki kiri. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Mandi bersih, berwudu bersih, mandi ibadah sunnah, berwudu ibadah sunnah. Selepas itu salat sunat wudu 2 rakaat, usolli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala, ibadah. Selepas itu salat sunat taubat, usolli sunnatal taubat raka'ataini lillahi ta'ala, ibadah. Selepas itu salat sunat tahajud, usolli sunnatal tahajud, ibadah. Selepas itu salat sunat hajat, ada hajat-hajat yang nak dimintakan, usolli sunnatal hajat, ibadah. Ditutup dengan witir, usolli sunnatal witrir salasa raka'atin, boleh 21 atau 1 atau 3 sekali, ibadah. Selepas itu menunggu azan subuh, zikir astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Selepas istighfar salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali. Selepas itu afdhalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tengok jam, belum azan juga. Kenapa lama betul? Kenapa orang ini tak ada ketuk pintu? Jadi ke tazkirah subuhnya itu tidak? Rupanya jadi. Bila keluar dah siap semua. Selama di kereta pun berzikir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Masuk ke dalam masjid, langkah kaki kiri, Allahumma ftah li abwaaba rahmati. Sampai tempat, sholli sunnat tahiyatul masjid raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu azan, menjawab suara azan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tak boleh kita bercakap. Kalau ada kawan mengajak situ, udah datang Ustaz Abdul Somad tadi, mana dia? Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sampai last kali selesai azan, tutup dengan doa wasilah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wasyaraf wa darajatal 'aliyata ar-rafi'ah wa Allahumma maqam mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Selepas itu salat sunat qabliyah, sholli sunnatas subhi raka'ataini qabliyatan lillahi ta'ala. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad. Selepas itu iqamat, selepas itu sholat subuh, selepas sholat subuh berzikir, selepas berzikir berdoa, selepas itu tazkirah. Tak ada waktu yang kosong. Dari mulai pukul 4 tadi sampai sekarang pukul 6 kurang suku, tak ada yang kosong. Semua bernilai amal soleh. Selepas tazkirah ini keluar masjid, di situ barulah mengkhawatirkan. Mula buka handphone, scroll. Mula fikiran, mula mata, mula telinga. Maka kalau kita silap, kita khilaf, kita salah. Walladzina idza fa'alu fahishatan, kalau ada umat ini yang silap, au zalamu anfusahum, berbuat zalim terhadap diri, zakarullah, 3, zakarullah, terus ingat Allah, fastaghfaru lidzunubihim, astagfirullah, walam yusirru, jangan teruskan. Ingat Allah, istighfar, jangan teruskan. Astagfirullah. Sebab banyak juga orang nampak yang tak elok lalu, astagfirullah.
Bukan itu maksudnya. Astaghfirullahaladzim walam yusirru, stop. Adapun yang lama-lama dosa silap salah. At-taibu minadz dzambi kama la dzambalah. Orang yang sudah bertaubat macam tak ada dosa, dihapuskan, diampunkan Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita di masa yang lalu semuanya diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Ma min muslimin yudhnibu dzamban, ada orang buat dosa, summa yatatahhar, mandi, berwudu, tayammum, summa yusolli raka'ataini, salat sunat taubat 2 rakaat, summa yastaghfirullah, minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Beda dengan orang Yahudi. Orang Yahudi kalau ingin bertaubat cari kawan dulu. Kalau ada orang Yahudi yang ingin bertaubat, tak boleh sendiri, cari kawan dulu. Cari kawan. Kamu nak taubat? Ya, saya pun nak taubat. Ya, ambil pedang. Terus faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Bertaubat bukan senang macam kita Yahudi dulu. Syariat Nabi Musa, kalau bertaubat cari kawan yang sama berdosa, ambil pedang, kamu cincang saya cincang kamu, baru diterima taubat. Faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum fataba alaikum, bunuh diri kamu, barulah taubat kamu diterima. Makanya dulu mereka jarang bertaubat sebab susah. Tapi untuk umat Nabi Muhammad SAW, yassiru, beri kemudahan. Datang pezina pembunuh menghadap kepada pendeta Yahudi, dia bawa pertanyaan, saya ni pembunuh tuan pendeta Yahudi, berapa orang yang sudah kamu bunuh? 99 orang sudah saya bunuh. Adakah Allah menerima taubat saya? Kata pendeta Yahudi, kamu masuk neraka. Dia cabut pedangnya, kamu yang ke-100. Tapi agama Islam, semua dosa-dosa kita diampunkan Allah. Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi, Allah menerima taubat seorang hamba malam yagharghir, selama nyawa belum sampai di halqumnya. Kalau masih ada. Kenapa Fir'aun tak diterima Allah? Sebab air laut merah sudah masuk, barulah dia berkata, amantu bi rabbi Musa wa Harun, aku percaya kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Falamma adrakahu lagharaqu, taubat sudah tertutup, tak diterima Allah, mati. Mengejar Nabi Musa selamat ke seberang, laut berbalik, tenggelam bersama tenteranya, jasadnya kekal. Al-yauma nunajjika bi badanika, hari ini kami selamatkan engkau bi badanika, dengan badanmu sekali. Untuk apa? Litakuna liman khalfaka ayah, supaya engkau menjadi tanda-tanda kebesaran Allah. Sampai hari ini Fir'aun tetap ada di museum di samping sungai Nil Kahira. Saya pergi ke museum di samping sungai Nil Kahira, saya tanya security, where is Fir'aun? Kata Fir'aun di atas. Rupanya Fir'aun walaupun dah mati, di atas juga. Naik kami ke atas, naik lagi aras yang paling atas, masuk ke bilik Fir'aun. Sebelum masuk ke bilik Fir'aun, masa di pintu tu menengok pintu masuk Fir'aun, bergetar jantung kita. Sebab apa? Tiket mahal, bayar lagi. Tadi dah dibawa. Kata kawan-kawan saya, celaka betul Fir'aun, dah mati pun susah juga nak jumpa. Sampai ke dalam, rupanya dia dalam peti kaca. Dalam peti kaca tertutup semua, tak boleh, tertulis gambar no picture. Punya tak boleh ambil gambar dengan Fir'aun. Itu malah saya takut bila saya tazkirah, kadang pengawal-pengawal dia cakap, jangan ambil gambar, jangan ambil gambar. Macam Fir'aun lah kita. Lama saya menengok Fir'aun, rambutnya kuning macam bulu jagung,
hidung dia kering, tangan saya tengok kuku-kukunya semua tak berbaju, tak seluar, dia guna kain tuala. Jadi kalau ada orang di kampung kita selalu keluar pakai tuala, InsyaAllah saya baca di sini, alhamdulillah, minta perlindungan kepada Allah supaya dijauhkan. Allah selamatkan jasadnya tak busuk menjadi mami return. Fir'aun datang, maka jangan bagi anak kita panggil mami gitu. Fir'aun panggillah ya ummi, panggil emak, panggil ummah. Nah, begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan siapa yang paling berkuasa. Apa kata Fir'aun? Ana rabbukumul a'la, saya ini Tuhan kamu, katanya. Semua lelaki, anak lelaki yang lahir, yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, semua anak kecil laki-laki yang lahir sembelih, potong. Allah Subhanahu wa ta'ala maha kaya. Ada budak lelaki yang lahir, apa kata Allah kepada ibunya? Wa auhayna ila ummi Musa, kami ilhamkan kepada ibu Musa, an ardi'i, susukan anakmu. Setelah itu fa alqihi fil yammi, hanyutkan dia ke sungai Nil. La takhafi, jangan kau takut, wala tahzani, jangan sedih. Inna radduhu ilaiki, nanti kami akan mengembalikan dia kepadamu. Waja'iluhu minal mursalin, kami akan jadikan dia rasul, utusan Allah. Allah kalau sudah berjanji dia tidak ingkar janji. Innaka la tukhliful mi'ad. Mudah-mudahan hari ini sampai malam nanti semua waktu kita diisi baik-baik semua. Oke lah, siang ini kita isi yang baik, malam kita isi baik. Tidur macam mana? Tidur bukan urusan kita. Tidur kita serahkan pada Allah. Bismika Allahumma ahya. Jangan baca sekarang, mau tertidur. Tidur bukan urusan kita. Kita urus ketika kita sedang hidup ni saja. Ada 3 orang yang amalnya tidak dicatat, tidak ditulis. Anil naim hatta yastayqiz, orang tidur sampai dia jaga tidur. Jadi kalau nak buat dosa, waktu tidur itulah. Mimpi. Ustaz Somad, saya membunuh, minum khamar, berzina. Bila? Waktu tidur. Tak apa-apa. Tapi memang dunia sekarang ni ada orang waktu tidur pun dia salah juga. Seorang suami cerita ke istri dia, istriku, abang malam tadi mimpi apa? Mimpi nikah lagi. Apa kata istrinya? Engkau tidur lagi, mimpi lagi, ceraikan dia. Memang perempuan. Saya berani cakap macam ni sebab tak ada perempuan. Ada perempuan di sini. Astagfirullahaladzim. Saya mohon maaf lah. Ini kamera ya. Engkau tidur lagi, mimpi lagi, ceraikan dia dalam mimpi itu. Mimpi mana boleh request? Mimpi ini urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tolonglah berlembut hati. Ini hanya mimpi, my dear. Nah, dalam Islam ini orang tidur boleh buat dosa. Yang kedua, anis sabi hatta yahtalim, budak kecil hingga akhir balik. Maka kalau ada orang mengatakan, apalah kau ni jahat betul, nakal betul, dia sedang, itulah masa dia buat salah. Kalau dia dah besar, jadi catat malaikat. Untung budak itu tak pandai menjawab. Cuma kalau dia pandai menjawab, kenapa kau ni nakal betul? Iya, inilah masanya buat salah. Ayah dulu salah, kenapa tak buat salah masa kecil? Itu budak kecil tak pernah jawab. Yang ketiga, anil majnun, orang gila. Orang gila boleh buat dia suka hati.
Jadi kalau nampak ada orang tak nak sembahyang, tak nak puasa, buat dosa, buat maksiat, ada 3 kemungkinan. Mungkin dia sedang tidur, mungkin dia budak-budak, tapi dia dah jaga ustaz. Mungkin dia budak-budak, tapi dia dah besar, dah tua. Mungkin dia gila. Nah, kita dibagi Allah sihat, dibagi Allah akal, dibagi Allah kebaikan. Mudah-mudahan sampai mati kita istiqomah dalam kebaikan. Doakan supaya Ustaz Abdul Samad yang bagi tazkirah, yang bercakap ini, dia pula yang buat silap salah, waktu kosong, hilang, tak bermakna. Maka saya minta kepada semua saudara-saudara saya di Kundasam, doakan supaya Ustaz Somad mati dalam keadaan husnul khatimah. Tak ada yang lebih indah daripada husnul khatimah. Banyak orang buat baik, tapi tak banyak yang berkekalan dalam kebaikan. Itu mengapa kita selalu meminta, ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati, tsabbit qalbi, tambatkan qalbi, hati saya. Berdoa ni mesti betul, qalbi, jangan kalbi. Ustaz Abdul Samad, kenapa hati saya ini tetap berbalik-balik, padahal saya tiap hari doa sabit kalbi. Sabit kalbi maknanya tambatkan anjingku. Patut anjingnya yang istiqomah. Kita minta sabit qalbi ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Beruntung bertuahnya orang-orang muslimat di Kundasam. Anak-anak kecil masuk tadi pakai jubah putih, pakai sorban, pakai burdah. Ini menunjukkan mereka dari tahfiz Quran. Budak-budak tahfiz ni tak ada waktu kosong, jaga pagi hafazan baru. Bila dalam sembahyang mengulang murajaah hafazan dalam sembahyang. Bila petang murajaah hafazan yang lama, bila malam murajaah hafazan yang semalam. Mengigaunya pun hafazan Quran. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha, fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fayaquluna madza arada Allah bihadza masala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Saya tak hafaz Quran Ustaz. Saya kecil dulu tak tahu ada tahfiz Quran ni, besar sekarang baru tahu. Macam mana kami tak sanggup menghafaz. Sekarang ada Quran digital, tinggal buka saja Quran mushaf, tengok, download, buka, download di Play Store, Quran digital, baca. Alhamdulillah Ustaz Somad, suami saya, bila saya dekat saya tengok dia baca Quran digital, bila saya jauh baru dia scroll Instagram. Tapi kalaupun YouTube yang dia tengok tu channel Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share. Baik-baik semua, istiqomah insyaAllah. Saya baru pertama kali, first time ke Kundasam kan. Tapi rasanya kita ni akrab macam dah lama kenal. Kita dah lama berjumpa di alam ghaib, alam YouTube, alam TikTok. Hari ini sudah berjumpa di alam nyata. Masya Allah, tabarakallah. Nah, itu yang pertama. An umri, umur kemana dihabiskan?